sih apa bayi pun sila eh kalau kaki pun yang ber aku sila gula gula nak musak le surat sama ka tu kau ada yuma maga mai tado me ada ka ada bido cover tu ya ada bani na guys pokai je ha ada lagi sini tu aku ini thalam baga di tu pokai ni sehau gigi gari tu kari no aso nak kerana mana itu heba salah si langgun dah satu ni lah. Kau sila ibu mian saya, lesung mukim mian ni lebih ke area dah lagi. Kau mesti macam mian ni si polis saya. Mai mampu nama ramu orang kau mian saya udah. Tunggu si kau langgun dah thomjalan ni. Langgun dah siapa happy person ni mian mama hujuk lagi. Aduh kau mui gimana tak kau cut cut kau ni. Mana si crime nanti? How are they told Mugon to come to Sieluko? Tabio, do how to make that ticket out? How to make that ticket out? Check it over. Make it a how to ticket over. Malida.